Sampai apa yang selfie semua. Lepas tu sampai dia caw. Selfie pun ada. Haa. Okay, stand by. Bot. Okay, roll. Set. And action. Okay, maksimum. Dah maksimum. Okay, selfie. And follow Alia sikit. Okay, Alia gerak. Okay, eh? Hafiz lah. Okay, kita balas. Hafiz pula. Balas. Okay, kita balas. Premier. Tahu pun tu. Sejuk-sejuk tak rasa sejuk lah. Sekejap eh, tak ada gambar. Tak ada gambar. Gambar hilang. Hilang dari radar. Tengah dapatkan signal. Satu lagi.
Ha, cuba satu kaki. Jangan tergolek ya. Okay, kita buat olia tu. Alright, okay, can, jom. Okay, come. Roll. Set and action. God. And action.